要试试看这个。哇哇！不知道，你好强哦，妈妈。这个好像不行，它会掉下来，对不对？吓到！你呢？你呢？耶，走！耶！哈哈。那个粉红色的，粉红色的，你这是孔那边了，粉红色的。这个没办法装。我不是说下面那个。好的好的。我不是说下面那个。好，你来。别下去。中间这个。好，里面一点点，里面一点点。加。哎呀，差一点点呢。这可不可以？这可不可以？不行。哦，这个还乐高哎，这个还可以吧？不要，你不要，没有了。我看看这个，这个好像中间。你那个动不动不出啥？这个好太极。get 我比较厉害哈、哦。这比较厉害耶。他打什么？lagi dibetulin ini sana. Kalau enggak di situ lebih banyak lagi. 1, 2, 3. Jadi si jenjang yang lagi main. Bukan nama himen yang main nak cemen ini, cemen. An.夹好就是我的、哦。啊？你这边这样可以哦。海星星那边。这个弹跳台啊。再试试看一次夹。哎，妈妈夹到了。这包包是你的哈、哦。哦，对，你钱包没放。我要20块，用20块也夹到的嘞。20块，我看到已经在那边了。不要丢回去，不要丢回去。妈妈，我第一次用20块就那个。那家店没有一家这样，用不掉。是的。那这边现在买多少家？不止一家。这是你跑的。那很粗。哇，你看，看，下了一次。夹到。还没。夹壳。Yes， 夹到了。是什么？气泡跟直升机啊。我先卡在。Kameranya gue kurang gak bisa. Dia lambat ini. Udah gak kenal lagi. Apa ini? Ini apa nih? Cepet. Ambil belakangnya depannya sih. Setengah gitu ya.
Aduh. Sekali lagi dapat. Ambil depan nih. Wah, udah. Nah ini, coba. Ambil belakang lah. Itu yang kuning keren, itu colokan. Sepuluh NT ya. Niki, catokan. Ini lumayan ya. Catokan rambut. Ini sama buku apa ini buat taruh foto kayaknya. Ini buat taruh foto saya.